Okay. Tepuk. Belum. Yang amat ya dulu. Ready. Yang amat dulu. Okay, ready. Ani nak. Mana? Jengku ni semacam sana. Ini macam tu lah. Lagi-lagi kita tengok. Eh, betul-betul lah. Okay. Satu, dua, tiga. Yeay. Sekali lagi. Satu, dua, tiga. Oh, okay. Satu. Tunggu. Ready. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jap, sampai video. Jap. Ready, 1, 2, 3. Jap, Lepak jantung, lepak jantung, lepak.